Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang pendengar Radio IKIM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqhus Sirah yang diterbitkan oleh Al-Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita sampai kepada siri yang ke-44, masih dalam tajuk Yaumur Raji'. Sebelum kita mulai kelas, kita melalui udara ini, kita bersama-sama seperti biasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana dikatakan ad-du'a mukhul ibadah. Doa itu adalah otak kepada ibadah. Maka dengan doa itu mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kabulkan hajat kita untuk dapat membuka minda kita memahami ilmu yang kita belajar dan penghayatan akan ilmu tersebut insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina at-ta'alluma wa at-ta'lim wa tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wad dalalati ila al-khair والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Sidang pendengar Radio IKIM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita membahas tentang sirah daripada buku yang ditulis oleh Dr. Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti yang dinamakan, tajuk bukunya adalah Fiqhus Sirah An-Nabawiyah. Buku ini juga ada terjemahannya. Bagi siapa yang berminat boleh untuk merujuk kepada terjemahan daripada kitab yang ditulis oleh Fadilatu Asy-Syaikh. Pada siri yang lalu saya perbahaskan berkenaan dengan apa itu Yaumur Raji' dan apa kisah yang berlaku pada peristiwa Yaumur Raji'. Saya ingat saya perbahaskan berkenaan dengan 6 orang yang dihantar oleh Nabi, yang diketuai oleh Asim ibn Thabit untuk menjadi amir kepada grup tersebut, dan pada akhirnya grup itu adalah dikepung oleh kabilah Banu Lihyan, yang pada akhirnya sebahagian daripada mereka ditangkap dan sebahagian yang lain dibunuh. Saya bahaskan apa yang berlaku kepada Asim ibn Thabit, di mana Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doanya dan menjaga tubuh badannya daripada disentuh oleh orang kafir setelah beliau berdoa kepada Allah agar supaya jasadnya itu dijaga daripada disentuh oleh orang-orang kafir. Dan berlaku perkara yang luar biasa yang dikenali dengan karamah kepada Asim ibn Thabit, di mana jasadnya adalah hilang ataupun dilindungi awalnya oleh lebah untuk disentuh dan diambil atau dipotong kepalanya untuk diberikan kepada Sulafah binti Sa'ad, atau dijual kepada Sulafah binti Sa'ad yang bernazar untuk meminum arak daripada tengkorak Asim ibn Thabit, bila mana ada orang yang mampu untuk menjual kepalanya sebagai dendam Sulafah kepada Asim, karena Asim telah membunuh anaknya dalam peperangan sebelum itu. Maka dendam itu yang menyebabkan perempuan itu bernazar untuk membeli sesiapa yang berjaya membunuh kepada Asim, membeli kepalanya, dan ingin mencari kepuasan dan kegembiraan dengan meminum arak daripada tengkorak kepala Asim ibn Thabit. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa untuk melindungi kepada hambanya untuk dihina oleh orang-orang kafir, maka dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala tubuh badan Asim ibn Thabit. Bukan hanya kepalanya sahaja yang dijaga, maka jasadnya pun tak dijumpai oleh orang-orang kafir Quraisy, atau tidak dijumpai oleh pembunuh itu untuk dapat dijual kepada perempuan tersebut. Ini sebagai tanda bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mempunyai ghairah, yakni nak diterjemahkan sebagai cemburu, tetapi tidak seperti yang terlintas dalam fikiran kita. yakni Allah mempunyai sifat
tidak mahu para aulianya itu dinodai kehormatannya oleh mana-mana orang yang hina di atas muka bumi ini, maka ditunjukkan perkara yang sedemikian oleh Allah kepada Asim ibnu Thabit dengan dihantarkan tentera daripada lebah melindungi jasad Asim sehingga tidak dapat dihampiri, bahkan jasad itu pada akhirnya lenyap dan tidak dijumpai. Ini karamah yang berlaku kepada Asim ibnu Thabit. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita sambung pada siri yang ke-44 ini. Dua orang lagi yang ditangkap dan dijual oleh mereka yang menangkap, yaitu yang pertama adalah Khubayb ibn Adi dan juga Zaid ibnu Ad-Dathinnah. Yang 4 orang bersama mereka sudah dibunuh di tempat itu. Ada 2 orang yang dijamin awalnya untuk diamankan, yang pada akhirnya dikhianati, dan kedua-duanya itu dijual kepada orang-orang Quraisy. Maka mereka, para perompak ini atau orang yang rakuskan kepada dunia ini, membawa Khubayb ibnu Adi dan juga Zaid ibnu Dathinnah. Mereka menjual Khubayb kepada Bani Al-Harith. Bani Al-Harith adalah sebuah keluarga yang mana ketua keluarga yang bernama Harith itu dibunuh oleh Khubayb dalam peperangan Badar. Maka ahli keluarganya pun mempunyai dendam. Saya sudah bahas dalam siri yang lalu bagaimana bahaya dendam itu yang juga berlaku kepada Sulafah binti Sa'ad yang bernazar untuk membeli kepala Asim ibnu Thabit. Ini pun juga sama jiwa seseorang bila mana dipenuhi dengan dendam. Maka keluarga Harith menuntut sesiapa yang boleh untuk mendapatkan Khubayb, maka akan dibeli. Maka keluarga Al-Harith membeli Khubayb ibnu Adi untuk melepaskan dendam kepadanya karena Khubayb yang membunuh Harith di peperangan Badar. Apa yang berlaku kepada Khubayb ketika diikat dan ditangkap menjadi tawanan, masa itu adalah belum tiba bulan yang halal, yakni masa itu bulan haram, sehingga orang kafir Quraisy yang juga menghormati bulan haram, mereka tidak melakukan pembunuhan di bulan itu. Maka mereka menunggu sampai datangnya bulan yang halal untuk membunuh kepada Khubayb ibnu Adi. Selama mereka menunggu, mereka mengikat Khubayb sebagai tawanan. Ketika menghampiri musim bulan yang halal, maka Khubayb yang menyadari kalau dirinya tak lama lagi akan dibunuh, maka Khubayb ingin mempersiapkan diri berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Ingin mempersiapkan diri berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala adalah mempunyai beberapa makna. Tidak dinafikan bahwasanya seseorang itu takut kepada takut kepada kematian. Tapi bagi setengah orang yang menyadari tujuan dan matlamat daripada hidup ini, yang ditakutkan oleh mereka adalah bukan kematiannya, akan tetapi keadaan ketika dia itu akan mati. Itu yang dirisaukan. Adakah akan berada dalam keadaan yang disukai oleh Allah atau sebalik? Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, "Man ahabba liqa Allah, ahabballahu liqa'ah. Wa man kariha liqa Allah, karihallahu liqa'ah." Barang siapa orang yang dia sukakan, rindukan nak jumpa dengan Allah, maka Allah pun juga suka dan rindu nak jumpa dengan dia. Dan barang siapa yang enggan, tak suka nak jumpa dengan Allah, Allah pun juga sama tak suka nak jumpa dengan dia. Oleh kerana yang sedemikian itu bagi orang-orang ats-tsabitin fil iman, yang orang yang mantap keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala, kematian adalah sesuatu yang dinanti dan ditunggu untuk dapat mereka melepasi satu hijab,
untuk berada di dalam keadaan yang lebih sempurna berbandingkan dengan keadaan dalam kehidupan di dunia ini, untuk lebih hampir dan dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka mengharapkan syahid di jalan Allah, sebab orang yang syahid itu hidup berhampiran dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka merindukan nak jumpa dengan Allah, disebabkan mereka sedar rindu kepada Allah akan dibalas juga rindu dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sayyiduna Bilal radhiyallahu anhu ketika dihampiri atau ketika didampingi oleh istrinya, sementara Bilal berada dalam keadaan tenat, maka istrinya pun merintih dan mengatakan, wa karbah, alangkah beratnya, alangkah susahnya aku ini, yakni karena menghadapi suami yang akan berpisah atau meninggalkan dirinya. Bilal pada waktu itu yang terbaring, ketika mendengar kepada rintihan istrinya itu, Bilal berkata kepada istrinya, wa tarabah, ghadan alqal ahibbah Muhammadan wa hizbah. Kata Bilal mengatakan kepada istrinya, jangan kamu mengatakan alangkah beratnya dan alangkah susahnya, tapi hendaklah mengatakan wa tarabah, alangkah senangnya, alangkah gembiranya aku saat ini. Ghadan alqal ahibbah, esok saya akan berjumpa dengan para kekasih Muhammadan wa hizbah, Nabi Muhammad dan juga sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian keadaan Sayyiduna Bilal alaihi ridwanullah ketika berada dalam keadaan sakit tenat. Yang dirisaukan oleh Sayyidina Bilal pada waktu itu, atau yang difikirkan oleh Sayyidina Bilal pada waktu itu adalah hanya menanti datangnya kabar gembira untuk berjumpa dengan Nabi Muhammad dan sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bilal orang yang teramat kuat imannya. Beliau sedar kalau sakaratul maut itu adalah merupakan sesuatu yang berat. Beliau sedar kalau di dalam kubur itu ada mungkar dan nakir. Beliau sedar kalau beliau berada dalam kubur itu, beliau sedar kalau akan berada di dalam kubur nanti. Tetapi yang menjadi impian dan cita-citanya dan yang dinanti-nantikan adalah untuk berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian keadaan seseorang yang mantap imannya bila mana berada dalam keadaan sakaratul maut, ataupun bila mana menghadapi kepada kematian. Yang difikirkan ataupun yang dinanti adalah apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada mereka orang-orang yang beriman. Maka bagi mereka orang-orang yang mantap imannya di dalam menghadapi kepada kematian, yang mana mempersiapkan diri kepada kematian itu adalah merupakan satu kewajiban bagi orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan digolongkan oleh baginda Rasulullah dalam golongan orang-orang yang bijak, cerdik, pandai. Al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdik pandai adalah orang yang dia bermuhasabah kepada dirinya sendiri dan beramal yang dia boleh ambil manfaat daripada amal itu selepas kematian. Yakni tentunya adalah ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sidang pendengar Radio Ikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Khubayb ibnu Adi yang menyadari kalau dirinya itu tak lama lagi akan dibunuh oleh mereka orang yang menawan, maka Khubayb ibnu Adi mempersiapkan diri untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagi Khubayb, persiapannya untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala dari segi spiritualnya, kerohaniannya sudah mantap, sudah kuat. Beliau sadar kalau apa yang dilakukan dan al-masir, nasib yang sedang dihadapi oleh Khubayb saat ini dalam keadaan terbelenggu, diikat, dipenjarakan.
keadaan itu adalah hasil daripada apa yang disebabkan oleh kerana dia memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak risaukan dengan nasib yang dia hadapi sebab dia tahu dia berada dalam keadaan demikian, dalam keadaan dia menegakkan agama Allah, ingin menyebarkan agama Allah Subhanahu wa taala yang dijamin keridhaannya oleh Allah Subhanahu wa taala bagi sesiapa yang menegakkan dan menjalankan ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka persiapan dari segi spiritualnya sudah pun mantap. Dia ridha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia tidak komplain dengan mengatakan kenapa saya keluar ingin berdakwah lalu ditangkap dalam keadaan diikat dan lain sebagainya, sementara saya ingin menegakkan agama Allah Subhanahu wa ta'ala, kenapa diduga demikian oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Tidak bolehkah Allah halau mereka orang-orang yang menangkap untuk menyelamatkan saya karena saya ingin menyebarkan agama Allah Subhanahu wa ta'ala? Kenapa Allah duga kepada pendakwah yang dia orang-orang baik, tidak duga orang yang tak baik? Tak ada dia mengatakan demikian. Dia tahu dia seorang hamba yang patuh dan pasrah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang tugasnya hanya menunaikan apa yang disuruh oleh Allah, apa yang disuruh oleh Nabi, tapi bukan menentukan nasib apa yang patut ia dapat di dunia ketika dia mengambil langkah-langkah dan sebab-sebab yang disuruh oleh Allah ataupun oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian orang yang beriman, menjalankan apa yang Allah suruh, tapi bukan menentukan nasib apa yang sepatutnya dia dapat di dunia dengan melakukan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah merupakan hak Allah untuk menentukan nasib yang mesti kita dapat di dunia dengan menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Nasib apa yang akan kita dapat, biarkan Allah yang tentukan, bukan kita yang menentukan apa yang patut kita dapat dengan melakukan perintah Allah di dunia. Hadirin dan hadirat sidang pendengar Radio IKIM yang dirahmati Allah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita patut sedar siapa kita di mata Allah. Kita adalah abdun ma'mur, hamba yang disuruh saja oleh Allah. Namanya kita hamba disuruh, tunaikan saja apa yang Allah suruh, serahkan apa yang akan Allah bagi kepada kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu seorang hamba yang makmur, yang hanya diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang menjadi hamba yang makmur, menjadi hamba pula yang makmur. Makmur dengan hamzah, makmur dengan ain. Kalau makmur disuruh, makmur dengan ain yang diberi makmur, yakni keselesaan, banyakan ataupun sentosa di dalam hidup. Ini makmur. Orang yang dia menjadi hamba yang makmur dengan hamzah itu taat dan patuh akan suruhan Allah Subhanahu wa taala, akan dijadikan hamba yang dimakmurkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ketenteraman, keimanan, keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka Khubayb yang dia sudah dari segi persiapan spiritualnya untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala sudah mantap, dan dia tahu kalaupun dia dibunuh, dia berada dalam keadaan syahid di jalan Allah, dan itu yang diimpikan, itu yang dinanti untuk mendapatkan kedudukan yang hampir indiyah, yakni hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka persiapannya lebih daripada apa yang sepatutnya. Apa itu? Khubayb meminjam jilat atau pisau daripada salah seorang daripada anak perempuan Harith yang yakni ahli keluarga daripada orang yang akan membunuh kepada Khubayb. Maka meminjam pisau ataupun jilat itu ingin merapikan janggutnya, ingin merapikan kumisnya, ingin merapikan anggota-anggota yang ada di dalam tubuh badannya supaya bersih, supaya ketika berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, berjumpa dalam keadaan bukan hanya jiwanya yang bersih, akan tetapi tubuh badannya pun juga bersih karena ingin berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah sikap seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mempersiapkan diri untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Jiwanya
dan juga tubuh badannya dibersihkan untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Sedang pendengar radio KM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam keadaan Khubayb yang memegang pisau itu, seorang anak daripada perempuan yang meminjamkan pisau itu kepada Khubayb, yang mana perempuan itu adalah Zainab, saudara kepada Uqbah. Ya, Zainab dan Zainab anak kepada Harith. Uqbah anak juga kepada Harith. Uqbah ini yang melakukan pembunuhan kepada Khubayb. Anak Zainab itu yang sedang bermain menghampiri kepada Khubayb. Kemudian dia duduk di atas pangkuan Khubayb. Khubayb pada waktu itu sedang memegang pisau. Khubayb masih sempat untuk memain-mainkan atau bergurau dengan anak itu, umpama gurauan seorang ayah kepada anaknya. Zainab yang melihat anaknya berada di pangkuan Khubayb, dalam keadaan nampak Khubayb sedang memegang pisau. Apa yang berlaku di hadapan atau di fikiran seorang ibu yang anaknya berada pada seorang lelaki yang memegang pisau, yang mana keluarga si ibu itu akan melakukan pembunuhan kepada lelaki yang memegang pisau itu. Tentunya ibu itu khawatir lelaki itu akan memanfaatkan anak yang kecil yang berada di pangkuannya dengan memegang pisau untuk menjadikan tebusan ataupun ancaman, ataupun akan membunuh kepada anak itu sebelum dirinya itu dibunuh oleh keluarga anak tersebut. Melihat pada wajah yang pucat kepada seorang ibu, Khubayb yang menyaksikan perkara itu, Khubayb mengatakan, adakah kamu takut saya membunuh kepada dia, yakni kepada anakmu itu? Kata Khubayb, ma kuntu li'af'ala dzalika insyaallah ta'ala. Saya tak akan buat benda seperti itu, yakni saya tak akan bunuh kepada anakmu. Maka dilepaskan anak itu dan dipeluk oleh ibunya. Ibunya mengatakan, ma ra'aitu asiran qattu khairan min Khubayb. Saya tidak pernah melihat seseorang tawanan sebaik Khubayb. Laqad ra'aituhu ya'kul min qutafi inabin. Saya satu hari dapat melihat dia memakan anggur. Wa ma bi Makkah yawma idzin thamarah. Di Mekah pada waktu itu tak ada buah-buahan pun dijual. Yakni tak ada buah-buahan yang tumbuh untuk dimakan, akan tetapi buah-buahan itu ada di tempat di mana Khubayb diikat dan makan buah-buahan tersebut. Wa innahu lamuwaththaqun bil hadid. Buah-buahan itu ada di tempat Khubayb, sementara Khubayb dalam keadaan diikat atau digari tangannya itu dengan besi. Macam mana boleh ada makanan di tempat seseorang yang tak boleh bergerak pun pada waktu itu? Wa ma kana illa rizqun razaqahullah. Itu adalah merupakan rezeki yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Khubayb. Sidang pendengar radio yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini karamah yang kedua berlaku kepada salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan pada hakikatnya sidang pendengar radio yang dirahmati oleh Allah, perkara luar biasa yang ada kepada orang-orang yang hampir dengan Allah, yang dikenali dengan para aulia, adalah satu penghormatan dari Allah kepada orang tersebut. Dan sebagai bukti kebenaran ajaran yang diyakini oleh orang tersebut, maka dengan demikian keramat itu, perkara yang luar biasa berlaku pada para aulia, adalah juga merupakan kebenaran tentang ajaran yang dibawa oleh orang yang menjadi sebab dia mendapat kekeramatan tersebut. Dengan demikian, perkara mukjizat yang berlaku kepada Nabi, atau perkara yang luar biasa berlaku kepada Nabi, perkara luar biasa boleh juga berlaku kepada selain Nabi.
yakni mukjizat untuk Nabi, perkara itu boleh berlaku kepada para aulia, dengan perbezaan bahwasanya mukjizat itu adalah mempunyai nilai cabaran kepada orang lain yang tidak boleh ditandingi oleh mana-mana pihak. Itu mukjizat. Kekeramatan adalah merupakan satu perkara yang juga luar biasa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para aulia yang hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Demikian yang berlaku kepada Khubayb. Kalau dalam kisah Siti Maryam didapati bahwasanya Siti Maryam yang berada di dalam mihrab tak keluar daripada biliknya, boleh mendapati makanan yang makanan itu tak ada orang hantar, bahkan di luar pun juga tak ada. Ini satu perkara luar biasa, karamah yang berlaku kepada Siti Maryam. Dengan demikian kita melihat bahwasanya karamah itu diceritakan di dalam Al-Quranul Karim oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karamah yang berlaku kepada Siti Maryam, makanan boleh ada di tempatnya sementara di luar tak ada. Karamah yang berlaku kepada seorang ahlul kitab daripada anak murid Nabi Sulaiman, dapat memindahkan singgasana Ratu Balqis daripada Sabah atau Yaman ke Palestin. Itu juga perkara yang sangat luar biasa. Bukan daripada Nabi Sulaiman, tapi daripada seorang yang alim, anak murid kepada Nabi Sulaiman, yang mana apa yang dilakukan oleh anak murid Nabi Sulaiman daripada perkara tersebut sebagai tanda kebesaran mukjizat Nabi Sulaiman juga, dan benarnya ajaran agama yang dibawa oleh Nabi Sulaiman, sebagaimana saya katakan sebentar tadi. Kalau ini berlaku kepada orang-orang sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pengikut kepada Nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentunya perkara luar biasa itu boleh berlaku lebih daripada itu kepada pengikut sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena umat Nabi Muhammad adalah umat yang lebih baik daripada umat sebelum umat Nabi Muhammad. Sahabat Nabi Muhammad adalah lebih baik daripada sahabat-sahabat Nabi selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian yang berlaku kepada Sayyiduna Khubayb ibnu Adi dengan keluarbiasaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sidang pendengar radio yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita sampai kepada penghujung acara atau kelas fiqh sirah ini. Saya belum akhiri dengan bagaimana nasib yang dialami oleh Khubayb ibnu Adi. InsyaAllah pada siri yang akan datang kita akan lengkapkan cerita tentang Khubayb ibnu Adi dan bagaimana pembunuhan itu dilakukan kepadanya, dan juga yang terakhir adalah tawanan yang kedua yang bernama Zaid ibnu Dathinnah. Kita akan dengar bersama pada minggu hadapan insyaAllah. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.